buat apa. Okay, hari ni nak kongsi dengan korang tentang produk Kids Week. Korang pernah dengar tentang produk supplement Kids Week? Okay, Kids Week ni dah ditubuh sejak 19 sempurna. Ia adalah produk supplement untuk macam-macam lah produk Kids Week ni. Nak tertarik sebab nak tengok feedback dia daripada testimoni orang semua. Jadi nak pun nak try untuk cuba Kids Week ni. Okay, Kids Week ni ada macam-macam produk. Dia ada produk untuk putihkan kulit, nak cantik gebu-gebas tu kulit kita, nak hilangkan jerawat, lepas tu nak kurus boleh, nak semualah daripada segi dalaman kita, daripada atas kepala sampailah ke kaki. Okay, macam nak kalau tengah pregnant, nak mestilah nak putih dengan hilangkan jerawat dekat muka ni. Muka nak ni masalah dia tinggal bekas jerawat, pori-pori tu besar lah, ada lubang-lubang kat muka. And then jerawat pun alhamdulillah dah kurang. Nak cantik berseri lah ngandung kali ni. Gitu. Okay, Nat ada cuba dua jenis produk daripada Kids Way, iaitu Whitening BB Cream dengan Pimple Away Cream. Kita ambil je lah apa yang kita nak. Sebenarnya banyak, korang-korang boleh tengok dekat laman web Kids Way ni macam-macam produk dia ada. Okay, Nat terangkan satu-satu tentang produk ni. Okay, first Whitening BB Cream. Okay, suplemen ni adalah untuk masalah kulit, masalah jeragat, bintik-bintik hitam dan kusam. Yelah, kadang kita ni kan, kalau kerja ke, orang suruh rumah ke, kan penat juga kusam je. Jadi kita nak kekal cergas dan cerah, kita ambil lah Whitening BB Cream ni. Kelebihan Whitening BB Cream ni ialah untuk mencerah dan memutihkan seluruh wajah, menghalang pembentukan blackhead dan whitehead. Yelah, kadang ada blackhead, whitehead kan, tak suka. Jadi ambil Whitening BB Cream. Okay, membantu mengurangkan jerawat, mengawal minyak berlebihan, menaikkan suhu wajah, mencerahkan mata, menghalang penghasilan melanin dan menutup liang pori dan muka. Jadi sebab itulah nak pilih Whitening BB Cream. Okey, dalam dia ada 15 dalam ni macam ni. Dalamnya ada 15 paket. Jadi boleh ambil satu, kalau nak jimat lah macam ni, nak ambil satu hari sehari pada waktu pagi, ambil masa perut kosong. Ramuan dia memang sangat bagus. Jadi kalau korang tengok kat sini, dia ada tulis campuran minuman botania, iaitu biji anggur, acerola, berry campuran dan orange. Bagus kan? Okay, cara nak minum dia senang je. Okay, cara nak minum dia, ambil satu cawan ais warm, 150 ml ais warm dengan 200 ml ais warm. Lepas tu masukkan satu sachet ni. Kalau nak senang guna botol lah, kita shake-shake je. Tapi tak ada botol mana pergi entah. Jadi kita kacau. Sedap. Rasanya macam rasa air oran, walaupun dia ada campuran biji anggur, strawberry, semua oran, tapi rasanya daripada oran. Sangat sedap. Okay,
Tadi Nat dah cerita pasal whitening baby cream dan kedua pula ialah pimple awareness. Okay, ni untuk orang yang ada masalah jerawat, masalah bintik-bintik hitam dan semua ialah yang pori-pori besar ada, bekas-bekas jerawat tu semua kan. Ha, jadi boleh ambil pimple away cream. Okay, kelebihan pimple away ni ialah mengecilkan ruang pori, mencegah dan menghilangkan jerawat, membaiki struktur kulit, mengatasi masalah kulit berminyak, mengatasi kulit jerawat, bengkak dan bernanah, menghilangkan blackhead dan whitehead, mengurangkan kemerahan kesan daripada regang keradangan. Ha, jadi sebab tu nak ada masalah ni semua, nak ambil lah ini pimple away. Okey, ramuannya ialah alfa, dia ada vitamin C dan non dairy creamy. Dalam dia super jenis tadi ada 15 sachet. Jadi macam nak ambil satu sachet sebelum tidur. Yang tadi whitening baby drink nak ambil selepas bangun tidur. Yang ni nak ambil sebelum tidur. Cukuplah untuk tengah bulan ni kan. Tidak habis boleh lagi. Okay, cara minum dia macam tadi juga. Ambil satu sachet dan tuang dalam. Baunya macam bau air Bali. Macam air Bali tak nampak. Bancuh-bancuh dia. Dah bancuh, bolehlah minum. Dia kurang rasa macam rasa, tapi bau dia macam air Bali. Tapi not bad, okay, sedap. Okay. Kalau korang nak tahu, dua produk daripada Kids Room ni ada KKM. So korang jangan risau untuk ambil cuba minum. Jadi jangan ambil sebarangan supplement lah yang tak ada KKM. Ni ada KKM. Selamat ada halal, GMP dan natural. Okay. Jadi kata korang yang nak cantik ke bau, lupa Kids Win ni boleh diambil oleh wanita mengandung dan wanita yang menyusukan 4 bulan ke atas. Macam Nat lah, sekarang Nat tengah pregnant, nak cantik, nak gebu-gebas, nak tu nanti pun anak makan, anak pun comel cantik kan kalau minum Kids Win ni. Satu nak cergas lah selalu kan. Dan mengandung-mengandung ni mestilah nak cantik-cantik kan. Okay, jadi kalau korang nak cuba produk Kids Room ni, okay, korang boleh dapatkan dekat Watson atau Guardian. Senang je, kat situ ada macam-macam produk Kids Room yang korang boleh cuba. Korang boleh tengok dulu fungsinya untuk apa dekat laman web dia www.kidsweek.com.my. Okay, selamat mencuba Kids Sweet.